ya. Keputusan kabinet partially banned. Maksudnya penggunaan beberapa kataan termasuklah perkataan Allah itu tertakluk kepada diletakkan di kulit hadapan untuk kegunaan Kristian sahaja, ya. Kalau diletak yang itu dibenarkan. Itu dalam konteks Sabah Sarawak. Itu keputusan kabinet oleh Dr. Mahathir. Keputusan itu pun tak pernah Muhyiddin ubah semasa dia jadi Perdana Menteri. Dia pun tak ubah. Okay. Dia tak ubah partially banned kepada total banned. Tak ada. Kedegilan Tan Sri Muhyiddin adalah satu yang amat dikesali. Terus memainkan isu 3R di sebalik nasihat Raja-Raja Melayu. Kalau sebagai pemimpin politik Melayu Islam tidak boleh menghormati nasihat Raja-Raja, percayalah, orang macam ini tidak akan menghormati sama sekali rakyat dia sendiri. Dia tak akan hormat sama sekali.